Hai, dalam tutorial ini saya akan tunjukkan macam mana anda nak bermula dengan package pay per transaction dalam Audacity.com. Selepas anda login, ini ialah dashboard anda. Yang pertama anda perlu buat hanya perlu klik button become a seller. Kemudian anda pilih package business iaitu package yang RM2 per transaction. Jika anda lihat dalam package ini, anda mempunyai semua feature yang sama seperti package-package bulanan, tetapi anda tiada beberapa fungsi seperti dropship system, auto approve, free product dan juga OS rotator. Kemudian anda hanya perlu klik butang subscribe. Anda perlu fahamkan dulu terma servis untuk pay per transaction dalam order sini. Selepas anda baca semua ini, anda klik but 3 kotak di bawah, kemudian anda boleh subscribe untuk package ini. Anda perlu baca setiap satu pasal dalam terma-terma berikut. Okay, anda perlu baca pengenalan, penggunaan, charge yang dikenakan iaitu sebanyak RM2 bagi setiap transaksi dan RM2 akan ditolak terus daripada wang yang dibayar oleh pembeli anda. Dalam fasa bayaran, pembayaran akan berlaku pada setiap hari Isnin dan Khamis sahaja. Pembayaran dibuat selepas penolakan RM2 daripada jumlah wang yang anda terima. Jika anda ada komisen affiliate, anda perlu buat bayaran sendiri kepada ejen affiliate dan bayaran hanya dibuat apabila pembeli mengesahkan bahawa mereka telah mendapat barang yang dibeli ataupun akan automatik dalam masa 7 hari. Selepas anda bersetuju, anda klik butang subscribe. Okay, jadi sekarang anda sudah pun berjaya subscribe package pay per transaction. Okay, kemudian anda sudah boleh masukkan produk pertama anda di dalam product setting, add new. Okay, anda hanya perlu pilih sahaja kategori. So, anda nak masukkan produk simple, bukan nama produk anda. Data slot akan diwujudkan secara automatik. Sini boleh klik automatik. Pilih kategori anda, masukkan harga dan boleh create anda punya produk. Selepas itu anda boleh masukkan description di bahagian bawah dan aktifkan toggle anda perlukan di bahagian ini. Kemudian klik pada butang update. Selepas produk anda berjaya dimasukkan, anda sudah boleh mula mendapatkan jualan bagi produk anda.